Hidup adalah mimpi yang panjang. Sempurnanya ilusi milik Allah ini. Dalam kehidupan sehari-hari kita melalui dan menempuhi pelbagai situasi dan keadaan. Banyak benda yang kita lihat, kita jumpa, sentuh, rasa dan lain-lain. Ingin saya timbulkan satu persoalan. Adakah kehidupan yang kita lalui ini adalah sesuatu yang nyata atau hanya sekadar ilusi? Bagi sesetengah orang ini mungkin persoalan yang sudah basi dan berulat. Dah lapuk ditelan zaman. Harun Yahya sendiri telah menulis beberapa buah buku berkaitan tajuk ini sahaja. Film-film Hollywood seperti The Matrix telah lama coba menyingkap persoalan delapan ini. Blog-blog di alam maya juga tidak terlepas daripada membicarakan tentang hal ini. Tetapi saya percaya, masih ada ramai lagi yang masih berminat untuk belajar dan memahami tentang hakikat dunia ini. Hakikat jisim. Segala apa yang kita ada, yang kita lihat termasuk diri kita. Apakah semua itu? Kereta, pokok, air, tanah, api dan segala benda yang berjisim di alam semesta ini. Adakah semua ini wujud? Adakah komputer yang Anda sedang tatap ini dan keyboard yang Anda sedang sentuh ini benar-benar wujud atau sekadar imajinasi Anda? Amatilah betul-betul handphone yang Anda sedang pegang tuh. Adakah ia benar-benar ada? Lihatlah di sekeliling Anda sedang berada di mana? Apakah jisim? Untuk lebih memahami tentang hakikat benda, marilah kita renung sebuah kisah daripada Al-Quran. Kisah ini mengenai Nabi Adam ketika mana Allah baru menjadikan beliau. Allah telah mengajar kepada Nabi Adam tentang nama-nama benda di dunia. Coba kita perhatikan kembali kisah tersebut dalam Al-Quran. Allah telah menggunakan perkataan asma'a yang bermaksud nama. Allah telah mengajarkan kepada Nabi Adam bahwa yang ini namanya pokok, yang ini pula namanya sungai dan lain-lain. Apa maksudnya? Maksudnya, di dunia ini, pokok tak wujud, tetapi yang wujud hanyalah sesuatu yang bernama pokok. Kat dunia ini, air tak wujud, tetapi yang wujud adalah sesuatu yang bernama air. Kat dunia ini tak wujud pun tanah, tetapi yang wujud adalah sesuatu yang bernama tanah. Kita ambil contoh yang lebih mudah. Jika Anda lihat sebentuk gambar pokok dalam sebuah komputer, ya Anda lihat sebuah pokok dalam komputer tuh. Ya, kita boleh panggil dia pokok. Tapi adakah ia benar-benar pokok? Tidak, ia hanya sesuatu yang bernama pokok. Dan jika Anda perhatikan betul-betul sesuatu yang bernama pokok dalam komputer tersebut, Anda akan nampak pecahan-pecahan piksel. Gabungan-gabungan tiga warna asas merah, hijau, biru telah menghasilkan image-image pelbagai warna yang menyebabkan kita nampak pokok itu kelihatan seperti pokok sebenar. Baiklah, sekarang Anda telah faham bahwa sesuatu yang bernama pokok yang berada dalam skrin komputer itu, hakikat adalah pecahan-pecahan piksel. Sekarang mari kita lihat sesuatu yang bernama pokok yang berada di sekeliling Anda. Adakah sesuatu yang bernama pokok itu benar-benar wujud? Perhatikan betul-betul. Dan hakikat Anda akan sadar bahwa sesuatu yang bernama pokok itu bukanlah pokok yang sebenar, tetapi hakikat adalah atom-atom yang tersusun yang membentuknya. Ya, pokok yang sebenar tidak wujud di alam ini. Begitu juga dengan semua yang ada dalam alam ini. Semuanya adalah atom-atom yang tersusun rapi membentuk sesuatu yang kelihatan seperti pokok, sebagaimana piksel-piksel dalam skrin komputer tadi berjaya membentuk image pokok. Dan atom-atom jika dilihat dengan lebih mendalam lagi, kita akan dapati sebenarnya apa yang membentuk alam ini hanyalah himpunan tenaga-tenaga. Tenaga-tenaga inilah yang telah dan sedang menyempurnakan permainan ilusi ini, menyebabkan kita lihat sesuatu yang bernama pokok sebagai pokok yang betul. Tapi ada orang kata pokok yang dalam komputer tuh memang tak wujud sebab kita tak boleh sentuh. Tapi pokok yang ada di alam nyata nih kita boleh sentuh. Memanglah boleh sentuh sebab kita berada dalam dimensi yang sama dengan sesuatu yang bernama pokok tuh. Betul tak? Untuk memahami dengan lebih mudah lagi, perhatikan sebuah game komputer. Ini adalah screenshot daripada game Tarzan. Siapa kata pokok dalam game tak boleh dipegang? Lihat sajalah Tarzan bergayut pada pokok dalam game tuh.
Apa maknanya? Kenapa? Karena Tarzan itu berada dalam dimensi yang sama dengan pokok tersebut. Sama seperti sesuatu yang bernama pokok yang Anda kata boleh sentuh itu. Pokok itu boleh disentuh oleh kita karena kita berada dalam dimensi yang sama dengan pokok tersebut, sebagaimana pokok dalam game yang boleh disentuh oleh watak-watak dalam game. Dan pokok hanyalah salah satu contoh bagi sesuatu jisim dalam alam ini. Karena itulah Allah telah menyatakan kepada manusia bahwa dunia ini tidak mempunyai nilai langsung sebenarnya karena segala apa yang ada dalam dunia ini hanyalah ilusi dan tidak wujud. Sepinggan nasi ayam tidak pernah wujud di alam ini. Yang ada hanyalah tenaga-tenaga yang membentuk sesuatu yang kelihatan seperti nasi ayam. Tenaga-tenaga tersebut telah memberi maklumat kepada otak kita menerusi mata bahwa nasi ayam itu berwarna kuning, mempunyai seketul ayam dan sayur-sayur. Tenaga-tenaga itu juga telah memberi maklumat kepada otak kita menerusi jari jemari kita bahwa nasi ayam itu dapat dipegang, panas dan berminyak. Tenaga-tenaga tersebut juga telah memberi maklumat kepada otak kita menerusi lidah kita bahwa nasi ayam itu sedap. Hakikat di hadapan kita tiada apa-apa pun. Kita berada di dalam sebuah dimensi yang begitu hebat, sehingga kita menyangka segala apa yang ada di sekeliling kita benar-benar wujud. Subhanallah. Satu lagi analogi mudah. Pernahkah Anda bermimpi? Ya, sudah tentu. Apa yang Anda jumpa dalam mimpi? Anda lihat kereta, manusia, kekasih Anda, pokok bumi tempat Anda berpijak dan macam-macam lagi. Anda dapat sentuh benda-benda dalam mimpi Anda bukan? Anda dapat pijak dan berdiri tegak di atas tanah di dalam mimpi tersebut. Tetapi adakah watak-watak dalam mimpi Anda itu wujud? Tidak wujud sama sekali walaupun Anda dapat pegang, lihat dan rasa benda tersebut. Apabila Anda terjaga dari tidur, semua itu telah hilang. Jika Anda bermimpi dikejar raksasa, raksasa akan hilang apabila Anda terjaga. Dan sebenarnya raksasa itu bukanlah hilang tetapi raksasa itu tidak pernah wujud langsung. Yang ada hanyalah dalam mimpi Anda sahaja. Samalah juga dengan dunia ini. Apabila Anda telah meninggal dunia, barulah Anda sadar bahwa segala yang ada dalam dunia ini hanyalah ilusi semata-mata. Tidak pernah wujud pun. Mati itu sebenarnya adalah sama seperti Anda baru bangun tidur. Jika Anda berasa tertipu dengan mimpi setelah bangun tidur, Anda juga akan berasa tertipu juga dengan dunia ini apabila Anda meninggal dunia ini. Segala apa yang Anda kejar dalam dunia ini akan hilang bagai segala apa yang Anda buat dalam mimpi Anda. Insaflah. Baiklah, tadi berkaitan tentang segala yang berada di dunia ini tidak wujud. Masa. Pakar motivasi selalu bercakap mengenai masa. Tahukah mereka apa itu masa? Cobalah Anda cari apa itu masa. Anda akan menemui bermacam-macam jawaban yang akhirnya Anda akan menyadari bahwa bukanlah masa itu emas, juga bukan masa itu kehidupan, tetapi yang Anda akan jumpa ialah masa itu tidak wujud. Apa sebenarnya masa? Mungkin ahli fizik akan berkata bahwa masa adalah tempoh untuk mengukur sesuatu jarak perbezaan waktu. Itu kata ahli fizik. Dan insya Allah saya akan buat satu posting lepas nih yang membongkarkan bahwa sains tidak membawa kita maju tetapi sebaliknya sainslah yang telah menyebabkan manusia mundur jauh ke belakang. Apa sebenarnya masa? Jika ingin diterangkan untuk kefahaman Anda mungkin agak payah. Tetapi secara mudahnya, bolehlah dirumuskan bahwa masa itu tidak wujud. Jika Anda faham hakikat masa sebagaimana yang Anda faham sekarang, Anda akan menjadi lagi pening. Mari kita lihat satu contoh. Juga berkaitan dengan mimpi. Pernahkah kadang-kadang kita tidur hanya beberapa menit, tetapi kita mimpi mengenai satu perjalanan yang begitu panjang, seolah-olah ianya memakan masa sehari. Jika Anda tidur pada waktu malam, mungkin Anda hanya tidur sekitar 6-7 jam. Tetapi pernahkah Anda terfikir kenapa mimpi Anda itu seolah-olah Anda sedang hidup dalam mimpi selama 2-3 hari? Mungkin pada suatu waktu yang lain Anda hanya tidur setengah jam, tetapi Anda boleh bermimpi dikejar raksasa selama berjam-jam.
Bagaimana boleh jadi begitu? Kerana tiada yang pelik mengenai masa, kerana masa hanyalah sebuah pemahaman. Jika Anda faham silap, maka dengan itulah Anda akan menjadi pelik. Seorang sahabat pernah bertanya kepada saya, bolehkah kita mengundurkan masa? Mungkin dia mengharapkan saya kata, boleh, kerana dengan saya pernah berkata, dengan menggunakan kuasa minda kita boleh melawan segala hukum fizik yang telah memperbodohkan kita. Tetapi ingin saya tegaskan di sini, masa tidak boleh diundurkan. Anda boleh kaji film Matrix jika Anda ingin memahami tentang hakikat sebenar dunia ini. Dalam film tersebut, watak-watak tersebut dikatakan mampu memahami hakikat sebenar dunia ini dan boleh memanipulasinya. Ada yang boleh terbang melawan grafiti, menjadi kuat, lompat tinggi dan lain-lain yang telah mengenepikan hukum fizik. Tetapi ada tak babak dalam film tersebut yang menunjukkan mereka memanipulasi masa. Tidak. Kerana, masa tidak boleh dimanipulasi. Masa tidak boleh dipendekkan atau dilambatkan. Masa tidak boleh dikebelakangkan dan tidak boleh dikehadapankan. Kerana Anda tidak faham mengenai hakikat masa, kerana itu Anda selalu terfikir, bolehkah masa dimanipulasi? Pernahkah Allah memanipulasi masa? Tidak. Salah satu firman Allah ada menyebutkan bahwa ajal maut tidak boleh dilambatkan atau dicepatkan. Faham ayat ini? Kita pergi kepada contoh ayat lain. Kita lihat bagaimana Allah menceritakan tentang Ashabul Kahfi, kisah 7 pemuda yang ditidurkan selama 309 tahun di dalam gua. Pernahkah Anda berpikir, kenapa Allah tidurkan pemuda itu di dalam gua sebegitu lama? Kenapa Allah tidak hantarkan sahaja mereka itu terus ke masa hadapan? Jawabannya ada pada firman Allah dalam surah Fatir yang menyebutkan bahwa tidaklah sesekali kamu akan mendapati sebarang perubahan pada sunatullah. Ianya mengenai sunatullah, mengenai masa, bahwasanya masa itu tidak boleh diubah dan dimanipulasi sesuka hati kerana masa perlulah dibiarkan berjalan seperti kehendak Allah. Satu lagi contoh dalam Al-Quran mengenai seorang lelaki dari Bani Israel, Uzair, ada yang mengatakan beliau seorang nabi, juga mengalami peristiwa yang sama. Beliau telah dimatikan kemudian dihidupkan semula sehingga dia melihat keledainya tadi telah tinggal rangka sahaja, sedangkan sebelum dia dimatikan, keledainya masih sihat walafiat. Anda faham tentang hakikat masa sekarang? Anda dapat lihat daripada Al-Quran bagaimana jika Allah ingin menghantar seseorang ke masa hadapan, Allah tidak akan mempercepatkan masa, tetapi Allah akan matikannya terlebih dahulu kemudian dihidupkan kembali di masa hadapan. Dan untuk kembali ke masa silam tidak pernah lagi berlaku dalam sejarah manusia dan sudah pastinya kita tidak akan dapat kembali ke masa silam. Lihat juga contoh kedatangan Nabi Isa AS yang sedang ditunggu-tunggu sekarang. Kenapa Nabi Isa perlu diangkat ke langit terlebih dahulu? Kenapa tidak dihantar terus ke masa hadapan? Ini karena masa hadapan belum wujud. Dan kita sesekali tidak akan mampu melangkah masa karena masa hadapan belum wujud. Sedangkan masa yang silam pula sudah pupus dan tidak akan wujud. Kesimpulannya, apa itu masa? Tiada siapapun sebenarnya dapat menerangkan apa itu masa. Dan surah Al-Asr sekalipun, ada sebahagian tafsiran yang mengatakan bahwa Al-Asr yang disebutkan dalam Al-Quran itu bukanlah merujuk kepada makna masa, tetapi waktu asar. Ini karena orang Arab jahiliyah dahulu suka menggunakan waktu selepas asar mereka sebagai waktu untuk berborak-borak mengenai kehebatan diri sendiri yang akhirnya membawa kepada bercambahnya sikap riak dan mencetuskan pergaduhan. Karena itulah selepas itu mengatakan bahwa manusia itu dalam kerugian, karena perbuatan orang kafir Quraisy itu hanyalah sia-sia dan merugikan karena hanya membawa kepada pergaduhan. Apa itu masa? Wujudkah masa? Masa sebenarnya hanya satu tempoh yang menjadikan perkara lain sebagai sandaran pengukurannya. Sebagai contoh, untuk melambangkan kepantasan sesuatu kejadian orang akan mengatakan ianya berlaku sekelip mata. Ini menunjukkan bahwa sesuatu kejadian itu berlaku dalam satu tempoh yang menyamai kepantasan kelipan mata. Sama juga seperti jika katakan, tempoh perjalanan dari Malaysia ke Amerika mengambil masa sehari untuk sampai.
Maknanya kita mengatakan bahwa tempoh kita untuk sampai ke Amerika adalah sama dengan tempoh yang diambil untuk bumi melengkapkan satu putarannya. Karena itulah, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah, ketika di penghujung kehidupan nanti, manusia akan merasakan bahwa mereka seolah-olah hanya hidup beberapa jam sahaja, sepanjang waktu isyak atau sependek waktu duha. Sebagaimana selepas kita terjaga dari mimpi. Walaupun ketika berada di dalam mimpi kita berasa bahwa masanya bergerak begitu lama, tetapi apabila kita terjaga kita akan rasa seolah-olah mimpi kita itu hanya beberapa saat. Terima kasih kerana sudi lihat video penerangan yang tak seberapa ini. Ada banyak lagi persoalan-persoalan yang saya tidak sempat sentuh, seperti persoalan takdir yang akan menghancurkan teori probability dalam matematik dan lain-lain. Apa yang saya ingin tegaskan di sini, kehidupan di dunia ini hanyalah ilusi. Apa yang kita lihat tidak wujud dan tidak pernah wujud pun, termasuklah tangan-tangan Anda sendiri. Masa juga tidak wujud dan tidak pernah wujud. Jika begitu, apakah yang benar-benar wujud? Inilah persoalan yang menyebabkan saintis-saintis menjadi gila memikirkannya. Syukurlah Allah telah memberikan jawaban kepada kita bahwa Allah lah sebenarnya yang benar-benar wujud. Allah juga telah memberitahu kita bahwa surga dan neraka itulah yang benar-benar wujud. Pokok di surga adalah pokok sebenar, sebaliknya pokok di dunia hanyalah hasil gabungan atom-atom kecil yang membentuk sesuatu yang bernama pokok. Kita telah diprogramkan oleh Allah supaya rasa apa yang kita rasa sekarang dan lihat apa yang kita lihat sekarang. Walaupun hakikat benda yang kita lihat itu semua tidak wujud, sebagaimana Tarzan dalam game yang menyangka persekitaran dalam game itu benar-benar wujud. Kita telah diprogramkan dengan sifat-sifat seperti berat, massa, warna, bunyi, keras, sejuk, sakit dan lain-lain sehingga kita tertipu dengan kesempurnaan ilusi ciptaan Allah. Akhirnya, bila ilusi ini tamat tempohnya, kita kembali semula kepada Allah. Allahualam, semoga bermanfaat difikir-fikirkan.